السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل يا رب العالمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فأما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT dapat kita bertemu lagi pada malam yang berbahagia ini, insyaAllah di awal tahun yang baru, tahun 2000 Allah ya. Boleh bengkok okey. Takut patah. Boleh bengkok okey. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT bertemu lagi pada malam yang berbahagia ini di dalam tahun yang baru, tahun 2023. Allah Ta'ala sampaikan kita, umur kita pada tahun 2023 ya. Dan insyaAllah makin bertambah usia umur tahun tu, maka umur kita juga hampir kepada kematian. Itu tidak boleh dinafikan dan itulah hakikat bagi umur seseorang manusia. Dan mudah-mudahan umur yang Allah Ta'ala pinjamkan kepada kita, kita manfaatkan dengan sebaik-baik mungkin, insyaAllah. Okey, Alhamdulillah, insyaAllah malam ni kita sama-sama sambung lagi pembelajaran di dalam kitab Tajwidul Quran Hussam Usmani. InsyaAllah kita tajuk yang baru pada malam ni, iaitu tajuk, kalau dalam kitab cetakan baru ni muka surat 51. Kalau kitab cetakan lama sikit muka surat 50 kalau tak silap saya. Yang mana tajuknya apa dia? Di situ cuba kita lihat Al-Mutamatsilain, betul? Belum mati Yang sama mana ni? Abang Nazri? Oh, 40. Muka surat Veteran. Itu latihan dah kan kita baca sekali imbas. Hari ni maksudnya hukum nun sabdu betul. Ada siapa catat? Iklab. Nun sukun. Oh, yang jadual tu lah. Yang jadual tu dah kita sekali imbas lah. Dia dah hari ni
Oh, ini hukum nun sabdu dan mim bersabdu lah tajuk baru. Ya, iklab tu kita dah lepas. Hari ini tajuk baru pada hukum nun sabdu dan mim yang bersabdu Okey. Muka surat 44 kalau cetakan kitab yang baru. Kalau kitab yang 43. Kalau ada dua muka surat 43 cetakan lama, cetakan baru muka surat 44 Okey. Hukum nun sabdu dan mim bersabdu yakni bertasydid. Ini kalau kita lihat hukum nun bersabdu dan mim bersabdu. Okay, jadi dalam Al-Quran ni kita akan jumpa banyaklah hukum ataupun kita akan jumpa huruf nun yang bersabdu dan mim bersabdu ni dia ada hukum dia tersendiri. Okey. Bagi huruf nun bersabdu dan mim bersabdu hukumnya satu sahaja. Iaitu apa dia? Wajib al-ghunnah ataupun wajibul ghunnah. Satu je hukumnya iaitu wajib menyatakan sifat dengungnya dengan sempurna dua harakat. Kalau sebelum ni hukum nun mati dan tanwin itu ada 4 kalau kita jumpa kan. Lepas ni kita akan jumpa hukum mim mati pula ada 3. Tapi bagi tajuk nun sabdu dan mim sabdu ni hukumnya satu saja. Dia tak ada pecahan. Iaitu satu saja. Iaitu apa dia? Wajibul ghunnah. Kita cuba ikut. Wajibul ghunnah. Okey. Kalau kita lihat dekat situ nota kaki ada nombor 1 tu dekat bawah. Ada ulama tajwid berpendapat kadar dengung yakni ghunnah huruf nun dan mim bersabdu harus dipanjangkan sampai 3 harakat. Yang ni harus Kita tahu harakat ni kalau dalam bacaan biasanya 1 harakat kan, 2 harakat, 4 harakat, 5 harakat, 6 harakat. Tapi kalau 3 harakat kita tak ada jumpa kan. Tapi dalam hukum nun sabdu dan mim sabdu dalam kitab ni ada ulama tajwid berpendapat tak semualah mengatakan harus maksudnya makna kata kita boleh baca hukum nun sabdu dan mim sabdu ni wajibul ghunnah ni kepada sehingga 3 harakat. Ukuran dengung 2 harakat yakni gerakan 2 kali menggenggam anak jari yang terbuka atau membuka anak jari yang tergenggam secara sederhana. Ini adalah perkiraan kadar dengung bagi tingkatan bacaan tartil, yakni al-murattal dalam bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim menurut riwayat Hafs bagi qiraat Asim. Ini ukuran dia kalau kita kata menggenggam anak jari. Ada seperti bacaan itu kalau 2 harakat lah. Kalau ingat dulu kita tengah bincangkan tentang macam bacaan macam mad asli 2 harakat kalau istilah ni kalau kita pernah lihat kalau bacaan Al-Baghdadi itu kan ada yang ketuk-ketuk tu kan. Ada sekali ketuk, 2 kali ketuk tu kan. Ada sekali ketuk tu macam harakat. 1 harakat, 2 kali ketuk tu 2 harakat kan. Biasa kan yang ada alat dia dulu kan. Tapi bacaan dengung ni maksudnya harakat tu panjang tetapi yang dengung dekat sini kita kena tahu yang kita telah bincangkan sebelum ni makhraj huruf nun dan mim sahaja yang ada dengung ghunnah yang akan sampai ke paras bahagian hidung. Huruf lain tak ada dengung. Cuma harus bagi huruf yang ada sabdu pada nun dan mim kepada 3 harakat. Ulama kata 3 harakat ni kenapa? Tak nak kurang daripada 2 harakat. Tu dia punya asbab dia yang mengatakan sebagian mengatakan harus supaya jangan kurang 2 harakat, maka dilebihkan sedikit pada hukum wajibul ghunnah. Kalau kita lihat wajibul ghunnah ni hukum dia, ranking dia ataupun kita kata martabat dengung yang paling tinggi yang paling tinggi. Nanti kita akan tengoklah contoh dia insya-Allah. Okey, nun bersabdu dan mim bersabdu berada di pertengahan atau hujung fi'il, kata kerja, isim, kata nama dan harf, kata sendi atau partikel. Ini bagi apa? Bagi dalam Al-Quran, ayat Al-Quran, kita akan jumpa huruf nun bersabdu ataupun mim bersabdu ni
dia berada pada tiga. Kalau dalam bahasa Arab ni, kalimah bahasa Arab ni dia terbagi kepada tiga kan. Kalimah isim, nama. Yang kedua kalimah fi'il, perbuatan. Dan ketiga kalimah harf dipanggil ataupun huruf. Ini kata sendiri, penyambung kan. Jadi contohnya kalau macam kita jumpa Muhammad. Itu namalah Muhammadun kan. Nama Nabi kita lah. Okay. Kita akan jumpa juga pada beberapa ayat ataupun kalimah lain. Contohnya wasammu kan. Dan ataupun kalau huruf yang paling banyak kita jumpa contohnya summa. Tu yang ada mim bersabdu kan. Inna. Itu jadi maksudnya kita akan jumpa pada kalimah, pada fi'il, perbuatan ataupun kalimah pada huruf. Jadi dalam Quran dia tak lari daripada tiga ni. Sebab bahasa Arab dia terbagi kepada tiga. Isim, fi'il, huruf. Jadi kita akan jumpa nun bersabdu dan mim bersabdu di antara tiga kalimah ni dalam Al-Quran. Dengung menurut bahasa mengeluarkan bunyi melalui hidung atau suara lembut yang keluar dari rongga hidung, yakni khayshum, berikutan dengan menurunkan anak lidah dan terbukanya langit-langit lembut. Ini menurut bahasa dia apa? Mengeluarkan bunyi melalui hidung atau suara lembut. Kalau kita kadang dengung ni, kalau kita kata gunnah, kalau istilah dalam ilmu tajwid, dengung ni adalah gunnah. Kalau idgham tu bukan dengung kan. Kalau ada setengah kadang kita silap faham, kita kata idgham tu dengung. Tetapi idgham bukan dengung. Idgham memasukkan. Kalau idgham yang idgham ma'al gunnah, baru idgham berserta dengung. Jadi bila sebut gunnah, baru kita kata dengung. Tetapi dalam hukum tajwid, kadang ada beberapa hukum tu dia tak sebut pun dengung. Contoh macam sebelum ni lah yang kita bincangkan kan. Yang ada sebut dengung adalah idgham ma'al gunnah. Kalau ikhfa hakiki tu tak ada, ikhfa al-gunnah tak ada. Walaupun dia tak sebut gunnah, tetapi bila kita sebut ikhfa hakiki tu dia ada dengung. Dan apalagi iqlab contohnya kan. Dia tak adalah disebut iqlabul gunnah, tak ada. Cuma idgham ma'al gunnah dia disebut. Kalau iqlab tu walaupun bacaannya dengung, 2 rakaat, tetapi tidak diletakkan kalimah gunnah pada nama tersebut. Tapi pada hukum mim sabdu dan nun sabdu ini, hukumnya satu je, maka dinamakan apa dia? Wajibul gunnah. Jadi suara yang keluar daripada bunyi melalui daripada hidung atau suara lembut. Kalau kita tahu benda ni kita dah bincangkan pada tajuk makhraj huruf dulu. Kalau kita ingat, 2 huruf ni saja yang ada gunnah ataupun kita kata ada dengung. Menurut istilah ilmu tajwid, suara lembut dan sedap yang hanya berada pada huruf nun dan mim. Ni suara lembut dan sedap. Suara sedap kan. Kalau kita kata sedap. Kalau ada setengah kadang orang kata suara bass. Suara sedap kan. Dia macam bass. Kalau dalam muzik ke apa, kalau tak ada suara bass, kalau irama nasyid lah, dia mesti ada seorang tu dia ada suara bass. Macam besar suara dia kan. Ataupun kalau dalam kugiran kadang dia kena ada gitar bass. Kalau tak ada gitar bass ni kosong. Kosong. Contoh. Jadi suara nun dan mim ni dia suara lembut atau sedap. Suara sedap. Cumanya kita kena hati-hati. Terkadang ada huruf yang bukan gunnah, kita baca dengan gunnah. Kita baca dengan gunnah. Yang biasanya yang berlaku pada huruf lam, contoh. Huruf lam yang bersabdu. Illa, kan? Illa, kan? Jadi illa tu tak boleh dengar, dia illa, dia tasydid. Malla contohnya. Hukumnya idgham bila gunnah. Sebab tu dinamakan idgham bila gunnah. Terkadang terbunyi dengung tu sebab mungkin bacaan berlagu. Ataupun taranum. Dia tak salah, bacaan taranum ni tak salah kan. Tapi cuma hati-hati bila ada tempat-tempat yang bukan huruf gunnah,
jangan kita dengungkan kuat. Jangan dengungkan kuat. Biasanya berlaku kadang pada huruf lam kadang yang bersabdu biasanya lah. Cuma lam bersabdu ni dia bunyi 2 kali tanpa dengung. Sebab tu hukumnya idgham bila gunnah. Okey, bahawa huruf nun dan mim, okey. Sebelum kita masuk dekat situ, sebelum kita masuk pada perenggan yang ketiga tu, kita tengok dulu pada jadual muka surat sebelah tu. Jadual sebelah tu menunjukkan apa dia? Contoh-contoh nun dan mim bersabdu. Okey. Contoh-contoh nun dan mim bersabdu. Dalam kotak tu kalau kita lihat, yang belah kanan semuanya huruf mim bersabdu. Perasan tak? Daripada mim bersabdu tu dari 1, 2, 3, 4 ada 5 contoh pada mim bersabdu. Yang belah tengah tu, belah kiri, semuanya nun bersabdu. Ada 5 contoh juga. Jadi dekat sini dah campur. Dalam kalimah Al-Quran semua dah campur. Okey, kita lihat dulu huruf mim yang bersabdu. Contoh yang pertama, okey, nama Nabi kita lah. Bacaannya okey, sama-sama saya baca, kemudian sama-sama ikut insya-Allah. Contohnya Muhammadun. Jadi kalimah Muhammad ni kalau dalam Quran kita baca kena dengung, wajibul gunnah. Kalau tengok dekat situ ada berapa huruf mim pada kalimah Muhammad? Ada berapa? Ada 2 Ada 2. Mim yang pertama ada sabdu ataupun tidak? Tak ada kan? Mim yang kedua, yang tengah-tengah tu ada sabdu. Jadi hukum mim bersabdu wajibul gunnah ni jatuh pada mim yang kedua. Cumanya Muhammad ni biasa kita sebut dalam di luar bacaan Quran, kita tak baca dengung pun. Kan? Biasa kita sebut kan Muhammad kan. Tapi kalau dalam Quran kalimah ataupun nama Nabi ni tak nak kita kena baca dengan dengung 2 harakat pada mim yang kedua. Muhammadun ataupun Muhammad. Dia tak boleh Muhammad. Kalau dalam Quran kita baca Quran. Sebab tu baca Quran dengan bertajwid. Luar daripada bacaan Quran kita tak baca pun dengung. Kan? Contohnya nama orang lah kan. Muhammad apa? Contohnya kan. Kita sebut je Muhammad Ashraf. Dia jarang orang sebut Muhammad Ashraf. Jangan kan lepas ni kalau panggil kadang seorang-seorang semua kan, kalau cikgu baca kena dengung. Sebab apa? Hukum wajibul gunnah kan. Betul kan? Sebab tu kadang kalau di eja kadang ada nama kalau dirumikan kan M-U-H-A-M-M. Perasan tak? Kalau sekarang ni kalau buat pendaftaran, dia nak nama Muhammad tu penuh kan. Saya daftar nama anak saya, dia kata sekarang ni kena penuh, tak boleh. Kalau dulu kita boleh pendek. M-O-H-D. Kalau saya M-O-H-D kan. Ada yang M-D kan. Ada, sebab kalimah Muhammad ni kalau dalam bahasa Melayu dia banyak versi. Kalau perasan lah. M-O-H-A-M-E-D pun ada. Kan. M-U-H-A-M-A-D 1M pun ada. Kan. Tapi menunjukkan kalimah tu Muhammad. Kalau belah luar kadang ada Mahmad kan. Mahmad gitu. Tapi kalimah tu Muhammad. Tapi bila kalimah itu dalam Al-Quran, kita kena sebut mim yang kedua tu hukumnya wajibul gunnah. Kena sebut 2 harakat. Jadi kalimah Muhammad itu biasa kan kita ada tampal Allah Muhammad kan. Dekat frame-frame kan. Jadi mim yang kedua tu hukumnya wajibul gunnah. Sebab apa? Mim itu ada sabdu. Itu dipanggil tasydid, bertasydid. Mim. Kerana apa? Ingat, huruf yang ada sabdu ni kita bunyikan dia berapa kali? 2 kali. Maksudnya diulang 2 kali. Sebab tu kalau kita eja dengan Muhammad tu 1M contohnya, tapi tak salah lah kalau itu tak salah. Cuma sebutan dalam bahasa huruf Jawi atau Rumi atau bahasa Arab kena dengungkan lah kan.
Jadi kita baca Muhammad. Kalau waqaf kalau wasal Muhammadun. Contohnya. Kalau kita sebut Muhammad, salah lah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salah. Dia mesti dengung kan? Asyhadu, kalau Bilal kan, biasa kan? Kita dengar kan? Asyhadu anna Muhammad. Mesti ham. Yang kedua tu dengungnya dua harakat. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua, contoh yang kedua, belah bawah tu, kita tengok kalimah dia. Wasammu. Mesti sommu. Dia tak boleh, kalau salah, wasammu. Contohnya. Dia wasammu. Ada kalimah satu biasa kita baca kan. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un kan. Orang kata dulu, kalau nampak anjing, baca ayat ni. Dulu kan. Tapi boleh, tak ada masalah kan. Ayat Quran kita baca lah kan. Summum, dengung sod. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Okey, ni wasammu, dua harakat dengung. Yang ketiga, okay, ni kalimah ni biasa kita jumpa banyak dalam Al-Quran. Falamma. Dia tak boleh baca pendek. Falamma. Ataupun panjang sangat. Falamma. Tu dah terlebih harakat. Sebab bacaan tartil tadi, kalau kita tengok, bacaan yang biasa, riwayat hafz, maksudnya bacaan yang sederhana. Tidak laju, tidak lambat. Okey. Jadi tak boleh falamma, gitu tak boleh. Ataupun falama pun tak boleh. Mesti dengung falamma, falamma. Okey, kemudian satu lagi contoh dia bagi dekat tepi tu. Ini pun banyak kita jumpa dalam Quran. Thumma. Kalau salah kita baca thumma. Ataupun panjang sangat summa pun tak boleh juga. Okey, jadi kalau kadar harakat ni, kalau kita lihat, kadang kita bergantung kepada tartib bacaan. Kalau dulu kita ingat, kita ada bincangkan tartib bacaan ni, dia ada bacaan hadar, cepat, bacaan tartil, bacaan tahqiq, lambat. Kadar dengung ataupun harakat ni kita bergantung kepada seseorang itu, dia baca itu dengan cepat ataupun lambat. Kalaulah bacaannya cepat, kalau macam budak-budak hafiz Quran tu kan, dia menghafal tu kaedah cepat kan. Macam kalau kita tengok solat tarawih, kadang ada setengah imam, kadang dia bawa agak cepat sedikit kan. Jadi dari sudut kiraannya pun dikira agak cepat. Dia kena ikut kiraan tu, bacaan tu. Kalau bacaan tu summa, dikira summa tu cepat sikit. Tapi kalau dia baca biasa lambat, kira dengan lambat sedikit. Tapi dia tetap dengan kadar dua harakat. Kita tak boleh kita baca laju, kita kira lambat. Ataupun kita baca lambat, kita kira laju. Jadi intonasi tu dia tak seimbang. Kalau macam seseorang tu dia baca cepat, dia kira dengan cepat. Dengung tu dikira cepat. Tapi tetap dengan kadar dua harakat. Ataupun harus kepada tiga harakat. Kalau baca lambat, kiralah lambat sedikit. Summa, contohnya kan. Summa. Tu kira cepat, kira lambat kan. Tapi apa-apa pun kadarnya tetap dikira dengan dua harakat. Kemudian contoh yang keempat, ghamman bi gham. Okey. Jadi dekat situ kalau tengok pada huruf mim, ada berapa mim yang bersabdu? Ada berapa? Ada dua kan? Yang pertama ghammam. Okey, gham yang pertama tu mim bersabdu. Kemudian dia masuk pada hukum iklab. Perasan tak ada mim kecil? Okey. Dekat situ secara automatik pertama wajibul gunnah tu dah dengung dua harakat. Diikuti dengan iklab pula, dengung dua harakat. Jadi dekat situ dah ada dengung. Sama-sama ada dengung. Ghamman bi gham.
Yang belakang bigham tu, kalau kita wasal atau waqaf pun sama juga hukumnya wajibul gunnah. Maka sebab mim bersabdu juga. Jadi kalau kita wasal pun hukumnya dengung wajibul gunnah, waqaf pun kita kena dengung wajibul gunnah. Cumanya kalau wasal selepas ghammim tu tanwinnya bersilang kan? Perasan tak? Jadi bersilang tu cenderungnya kepada bacaan dengung lah. Sama ada idgham ma'al gunnah ataupun ikhfa hakiki. Tapi bacaannya dengung juga dua harakat. Okey, bawah sekali tu mim sabdu wa alaikum ma hummiltum. Okey. Ada tajuk ni, ayat dekat bawah ni, penulis sengaja ambil ayat ni kalau kita perhatikan. Okey, persoalannya pertama, ada berapa huruf mim? Ada? Ada 4 kan? Okey, ada 4 betul? Okey, yang pertama cuba kita lihat. Sebab tajuk kita mim sabdu ni kan. Okey, yang pertama mim ada apa tanda? Tak ada apa-apa, kosong, betul? Mim kosong tak ada. Okey, jadi kita kata tak hukumnya wajibul gunnah menepati syarat atau tidak? Tidak. Okey, kita tengok mim yang kedua. Mim yang kedua ada sabdu tak? Ada sabdu kan? Okey, kalau tengok dari sudut dia punya ciri-ciri dia macam dah ada kan? Okey. Kita tengok dulu mim yang ketiga. Mim yang ketiga ada apa tanda di atasnya? Ada sabdu. Sama dengan mim yang kedua tadi, betul tak? Okey. Dan yang terakhir, mim atasnya ada apa tanda? Ada tanda mati. Okey, sekarang ni kalau kita lihat yang pertama alaikumma. Kita baca dengung dua harakat Okey, bacanya dengung juga dua harakat. Mahumil. Dengung dua harakat. Tum. Yang belakang tu kita tak dengung. Okey, sekarang ni yang dikatakan hukum wajibul gunnah untuk contoh pada ayat ni adalah agak-agak mim yang mana yang lebih berhak dapat hukum wajibul gunnah? Mim pertama, mim kedua, mim ketiga atau mim keempat? Ketiga Dekat sini ada dua keadaan. Boleh kalau kita perhatikan pada tajuk hari ni lah, mim sabdu, mungkin mim yang kedua atau yang ketiga. Tapi lebih tepat, yang lebih berhak adalah mim yang ketiga. Okey? Sebab dia mim ada sabdu. Kalau kita lihat betul-betul pada mim yang kedua, ada sabdu juga, betul? Tetapi di belakang ataupun sebelum mim yang ada sabdu yang kedua tu, mim yang pertama tak ada tanda kan? Tetapi tak ada tanda tu menunjukkan mim tu adalah mim mati. Dan hukumnya adalah idgham mislain saghir atau idgham syafawi. Jadi dekat sini kita pun kata, ini mim ni ada sabdu, wajibul gunnah lah kan, sepatutnya kan. Tetapi ingat, dia seolah-olah hukum tu dia mengalah, dia bagi. Hukum mana yang lebih berhak kita kata, yang lebih nak katakan dari sudut tajuk. Tapi dari sudut bacaan sama Dari sudut bacaan, yang pertama tu kita kena dengung dua harakat juga. Dan yang kedua, pada mim yang bersabdu tu, yang mim bersabdu yang kedua tu pun kita kena baca dengung dua harakat juga. Dan harus baca tiga kan? Kerana yang mim yang kedua yang ada sabdu tu, sebelumnya tidak ada apa-apa tanda. Sama ada nun mati ataupun mim mati. Dia kosong. Jadi wajibul gunnah ni, kalau kita nak letakkan hukum wajibul gunnah tu, dia lebih tepat kita kata, mim tu, mim sabdu dengan nun sabdu yang sebelumnya tidak ada nun mati, tidak ada tanwin, ataupun tidak ada mim mati. Saya ulang sekali lagi Kalau kita tengok contoh tu kan. Okay. Kita kata wajibul gunnah adalah pada kalimah humil.
humil. Kerana apa? Sebelum humil tu, dia tidak ada nun mati, satu. Dia tidak ada tanwin, satu. Dan tidak ada mim mati. Jadi wajibul gunnah, biasanya kita akan lihat di situ hukumnya. Kalau ada belakangnya, sebelum mim sabdu ataupun sebelum nun sabdu tu, dia ada nun mati, maka hukumnya idgham ma'al gunnah. Sebelumnya nun ada nun, tapi nun tu tak ada tanda mati sebenarnya dalam Quran, tapi hukumnya nun mati. Ataupun sebelumnya ada tanda tanwin, sama ada tanwin tu bersilang ataupun tanwin itu kalau kita kata sama ada bersilang atas, bersilang bawah ataupun 99, maka hukumnya idgham ma'al gunnah. Ataupun sebelumnya macam ni, mim yang tidak ada tanda mati, maka hukumnya idgham syafawi. Dekat sini kalau kita kata nak letakkan hukum, hukumnya apa? Yang tak ada apa-apa di belakangnya, baru kita katakan wajibul gunnah. Kalau belakangnya ada macam tadi, kalau kita kata wa'alaikum, memang bacaannya dengung 2 harakat. Tetapi kita kena kata hukum yang pertama tu adalah idgham mislain shaghir ataupun idgham syafawi. Kerana apa? Mim mati bertemu dengan mim. Jadi dekat situ untuk meletakkan hukum lah. Biasa dia soalan ni biasa soalan apa orang kata, soalan keliru. Biasa soalan bertulis lah kalau ada exam peksa kan, peperiksaan, dia ada sedikit jawapan tu yang mana pilihan kan, yang mana lebih betul. Jadi kalau kita nak lihat hukum wajibul gunnah adalah kalau belakang tu tak ada apa-apa, tak ada nun mati, tak ada mim mati atau tak ada tanwin. Kalau kita lihat contoh-contoh yang atas sebelum ni, Muhammadun wasammu falamma thumma ghammam bigham. Semua mim sabdu di atas, cuba kita lihat sebelumnya, ada tanwin tak? Tak ada kan? Ada nun mati tak? Ada mim mati tak? Tak ada. Maka memang wajibul gunnah lah kan. Tetapi contoh yang terakhir, pengarang ataupun penulis kitab ni dia letakkan mim tu dah lah banyak kan. Tapi pula tu ada 2 pula mim sabdu. Maka untuk kita bincangkan bahawa yang wajibul gunnah adalah mim yang ketiga ataupun yang kedua yang ada sabdu tu. Boleh Okey. Cuba kita lihat nun pula. Yang mim, kita tengok yang nun pula. Okey, nun yang bersabdu. Ada 5 contoh juga di situ dia bagi. Yang pertama, mamakkanni fihi. 1, 2, 3. Okey. Ada berapa huruf nun? Ada 1. Dan ada tanda sabdu tak di atasnya? Ada. Tapi tanda sabdu ada berapa dalam contoh ni? Ada 2. Yang pertama huruf kaf. Tapi jangan didengungkan pada kaf. Sebab hukum kaf bersabdu tak ada. Kita nak dengungkan pun susah lah. Dia tak boleh kan. Nak dengungkan kaf ni. Kaf ni tak sampai ni tak sampai kat hidung kan. Allah. Bateri. Jadi kaf ni dia tak sampai dekat hidung. Okay. Yang sampai nun saja. Yang boleh dengung adalah pada huruf nun sahaja. Maka yang kaf itu tidak dikira wajibul gunnah. Walaupun dia ada sabdu, dia tidak dikira. Yang kira adalah pada huruf nun bersabdu. Makanni. Cuma huruf kaf tu tasydid 2 kali. Makanni. Dia tak boleh makanni. Tak boleh. Sekali lagi cuba. Makanni fihi. Okey. Yang kedua, nun sabdu. Contoh yang kedua.
wala umanniyannahum. Okey, ada berapa huruf nun? Ada berapa nun yang bersabdu? Ada 2 juga. Maka dalam kalimah yang sama, hukum wajibul gunnah ada 2. Ada 2. Jadi kalau kita lihat nun yang bersabdu itu sebelumnya dua-dua tu tak ada nun mati, tak ada tanwin, tak ada mim mati. Maka dua-dua ni walaupun dalam kalimah yang sama, maka hukumnya apa dia? Wajibul gunnah. Okay, sekali lagi wala umanniyannahum. Okey. Contoh ketiga. Okey. Walakinna innama. Okey. Walakinna. Nun bersabdu. Ini ada satu je lah kan. Walakinna. Kita tak boleh je walakina ataupun inama, mesti kinna, innama. Maka dibaca dengan wajibul gunnah. Belakang dia pun tak ada tanwin, tak ada mim mati, tak ada nun mati. Maka wajibul gunnah. Okey, kemudian contoh seterusnya jannatun na'im. Okey, ada berapa huruf nun? Ada 2. Ada 2. Yang nun bersabdu ada 2 juga. Maka dua-dua hukumnya wajibul gunnah. Okey, pada contoh di sini kita lihat jannatu yang dengung pada jan kita masuk nun yang pertama tu. Ingat, setiap huruf nun yang bersabdu yang kita wajib dengungkan adalah sebutan nun yang pertama pada sabdu tersebut. Sama ada mim bersabdu ataupun nun bersabdu. Janna ataupun tadi kinna. Itu yang dengung ni yang pertama. Jadi jan dekat situ wajibul gunnah. Cuma kita lihat di sini bila mana setelah kita selesai dengung 2 harakat pada nun yang pertama bersabdu tu, kita kena perhatikan dan hati-hati ketika nak sebut nun yang kedua. Kebarangkalian boleh jadi nun yang kedua kita sebut 1 harakat. Kebarangkalian nun yang kedua itu kita sebut 2 harakat. Dan kemudian kebarangkalian nun yang kedua selepas wajibul gunnah tu kita akan sebut 4 atau 5 harakat. Kalau dalam contoh dekat sini, janna, na tu berapa harakat? Ada alif kecil tak? Perasan tak? Ada kan? Maka kena maqam ni kena baca 2 harakat. Tapi kalau contoh dekat atas tadi, walakinna, kinna, yang na selepas wajibul gunnah tu berapa harakat? 1 harakat. Macam kita baca surah Al-Kautsar kan? Inna a'tainakal kautsar. Wajibul gunnah kan? Na yang selepas dia tu kita kena baca 4 atau 5 kan? Mad jaiz munfasil. Selepas wajibul gunnah hukum dia mad jaiz dekat situ. Kita tak boleh baca inna a'tainakal kautsar. Dah betul dah wajibul gunnah. Selepas wajibul gunnah tu kita baca pendek. Jadi hukum wajibul gunnah dah betul, tetapi selepasnya tu kita kena tengok hukum. Sebab selepas wajibul gunnah kita kena perhatikan selepas tu hukumnya. Ada terkadang kita baca pendek. Contohnya macam tadi pada contoh summa, mim sabdu kan? Summa ya'mal contohnya. Kita tak boleh summa panjang, tak boleh. Sebab selepas wajibul gunnah biasanya pasti ada hukum selepas itu. Sama ada dia jadi mad asli, contoh macam innama, inna, 1 harakat saja kan? Wajibul gunnah, kemudian kedua 1 harakat. Jadi kalau dekat janna ni, jan 2 harakat, na tu kena 2 harakat juga.
Jannah, tak boleh. Jannatun na'im, tak boleh. Kita kena jannah, na. Sebab situ mat asli atau mat tabi'i kena raikan dua harakat kat situ. Okey, kemudian satu lagi pada wajibul gunnah yang kedua. Alif lam syamsiah dekat situ. Perhatikan Jannatun tun. Dekat situ masuk hukum idgham syamsiah lah ataupun alif lam syamsiah. Maka kita dah tak boleh bunyi jannatul. Kita terus masuk pada huruf nun yang bersabdu. Jadi hukum setiap alif lam syamsiah yang di mana huruf nun adalah salah satu huruf idgham syamsiah ataupun alif lam syamsiah, maka hukumnya adalah wajibul gunnah. Kerana apa? Setiap hukum alif lam syamsiah, tandanya mesti huruf ketiga ada sabdu. Kalau alif lam qamariyah tak ada sabdu, huruf ketiga. Lam dah ada tanda mati. Tetapi pada hukum alif lam syamsiah, kalau contoh dekat sini, huruf yang ketiga mesti ada sabdu. Tak kira lah. Dia ada pembahagian 14 huruf tu, semua ada sabdu. Dan salah satu huruf alif lam syamsiah ni adalah huruf nun. Dan huruf nun itu termasuk dalam nun yang bersabdu. Maka kita kena sebut wajibul gunnah. Ingat, hanya pada huruf nun sahaja. Jangan cari huruf mim yang ada sabdu selepas alif lam. Tak ada dalam Quran. Kerana apa? Kerana huruf mim adalah huruf alif lam qamariyah. Kalau huruf nun, alif lam syamsiah, dia ada sabdu. Kalau kita cari alif lam selepasnya mim bersabdu, tak jumpa dalam Quran. Yang ada alif lam selepas dia nun, ada sabdu. Jadi dekat sini, jannatun na'im. Tun na'im. Dengung dua harakat. Okay, cuba sekali lagi. Jannatun na'im. Kita jumpa alif lam syamsiah ni yang paling banyak antara yang surah yang selalu kita baca. Surah apa? Surah yang terakhir. Surah 114. Surah apa? Surah An-Nas. Kalau kita buka, Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas. Bin nas. Alif lam. Kan? Hukum dia alif lam syamsiah. Kemudian ada nun yang bersabdu, wajibul gunnah. Setiap ayat. Malikin nas. Kemudian apa? Ilahin nas. Hinnas. Min syarril waswasil khannas. Khannas. Itu nun sabdu juga. Kan? Kemudian apa dia? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Alif lam juga kan? Nun sabdu juga. Last sekali apa dia? Minal jinnah. Minal jin ada dua. Jinnati wan nas. Setiap ayat pada surah An-Nas ni semuanya hukumnya wajibul gunnah. Kalau kita lihat selepas alif lam dan di situ alif lam syamsiah. Sebab huruf nun adalah salah satu huruf alif lam syamsiah. Sebab saya kata jangan cari mim sabdu. Kalau mim sabdu tidak ada huruf selepas alif lam ada mim sabdu. Kerana huruf mim dia termasuk dalam huruf alif lam qamariyah. Tapi huruf nun termasuk dalam alif lam syamsiah, mesti selepas alif lam nun tu ada sabdu dan dihukumkan wajibul gunnah. Okey, contoh yang terakhir pada nun yang bersabdu, apa dia? Wa inna zunnuka. Okey, persoalannya ada berapa huruf nun? Pertama, ada berapa huruf nun? Ada okey, tengok pada nun yang pertama ada apa-apa tanda? Ada kosong kan? Okey, tapi bila kita tahu kalau nun tu kosong, maknanya nun matilah tu. Okey. Nun yang kedua
Ada apa tanda dekat atas? Ada sabdu. Okey. Macam-macam dah wajibul gunah kan? Macam dah kan? Okey. Nun yang ketiga. Ada sabdu. Jadi nun kedua dan nun ketiga dua-dua ada sabdu. Okey, agak-agak mana yang kita nak letakkan hukum wajibul gunah? Nun yang kedua atau nun yang ketiga? Yang lebih berhak. Yang ketiga je Sebab sebelum dia tak ada tanwin, tak ada nun mati, tak ada mim mati kan. Kalau nun yang kedua tu sebelumnya ada nun mati. Jadi hukumnya apa? Idgham ma'al gunnah. Tapi bunyi sama dengungnya 2 harakat. Wa in kan dengung kan? Wa inna zunnuka. Jadi hukum yang pertama idgham ma'al gunnah. Hukum yang kedua wajibul gunnah. Pada ayat ni jadi dua-duanya ada sabdu. Sebab contoh pada nun yang bersabdu pada idgham ma'al gunnah memang ada sabdu pada nun, huruf nun. Idgham ma'al gunnah dia ada 4 huruf kan? Ya, nun, mim dan waw. Bagi contoh ya dan waw dia tak ada sabdu. Tapi bunyinya kena bersabdu Tapi kalau contoh pada nun dan mim dua-dua tu ada sabdu. Maka hukum bacanya dengung 2 harakat. Okey. Jadi ini di antara contoh-contoh pada hukum wajibul gunnah. Hukumnya satu saja iaitu apa dia? Wajibul gunnah. Okey, kita baca sekali lagi Contoh mim sabdu dengan nun yang bersabdu. Okey, kita ambil dulu daripada mim. Kita ulang sekali lagi. Muhammadun wa sammu falamma thumma ghamman بغم وعليكم ما حملتم Ibnu Sabdu ma makkanni fihi wala umanniyannahum walakinna innama jannatun na'im wa inna zunnuka. Okey, alhamdulillah. Okey, insya-Allah itu cukup setakat ni. Insya-Allah akan datang pertemuan kita akan sambung pada bahawa huruf nun, perenggan yang keempat tu Okey, insya-Allah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Apabila itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, salah dan silap kelemahan diri saya sendiri, mohon ampun dan maaf. Kita bertemu lagi pada pertemuan akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله العظيم الذي لا إله